daripada ayat yang kita baca pada malam ini, mengulangi sekali lagi seruan berkaum Bani Israel, yakni cucu Nabi Ya'qub alaihi salam. Ya Bani Israel, adkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum 'alal 'alamin. Wahai Bani Israel, yakni wahai anak cucu Nabi Ya'qub alaihi salam, iaitulah bangsa Yahudi, ingatlah kamu akan nikmatku yang telah aku berikan kepada kamu, yakni nenek moyang kamu di zaman dahulu, dan aku lebihkan kamu, yakni nenek moyang itu, daripada penduduk-penduduk dan umat-umat yang lain yang ada pada zamannya. Tujuan diulang ialah untuk menguatkan seruan berkaum Bani Israel supaya mereka beriman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabi yang ditunggu-tunggu, yang dinanti-nanti oleh golongan ahli kitab, termasuk orang-orang Yahudi, kerana berita kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam disebut dalam Taurat dan disebut dalam Injil. Orang-orang Yahudi pula berkumpul di Madinah apabila mereka melihat ada padanya tanda tempat hijrah Nabi akhir zaman. Allah Subhanahu wa taala memujuk mereka dengan memuliakan nenek moyang mereka, terutamanya yang pertama, iaitu Nabi Ya'qub alaihi salam, yang bernama Israel. Israel, setengah ulama mengatakan maknanya Abdullah, hamba Allah, iaitulah Nabi Ya'qub alaihi salam. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah juga daripada keturunan Nabi Ibrahim, daripada anaknya Ismail, yang merupakan bapa saudara Nabi Ya'qub alaihi salam. Yani kamu dengan Nabi Muhammad ini pakak pupu. Dia berketurunan Nabi Ibrahim juga. Jangan kamu dengki, jangan kamu hasad. Allah memilih Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia berketurunan Ismail, tidak berketurunan Ya'qub bin Ishaq. Kerana pelantikan Nabi dan Rasul adalah keputusan daripada Allah Subhanahu wa taala. Allah menerangkan hikmah yang besar mengapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dipilih daripada bangsa Arab. Akan diterangkan melalui ayat selepas daripada ini.